Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Berjumpa lagi dengan saya, Cikgu Sigi Ramli, Guru Geografi Anda. Hari ini, Cikgu akan berkongsi tentang bab 2, iaitu Carta Pai. Sebelum kita memulakan kelas kita pada hari ini, anda juga boleh semak eh, di video dan playlist yang ada di dalam channel Cikgu di mana banyak juga Cikgu menyediakan bahan-bahan PDP untuk subjek geografi Okay, jom kita mulakan kelas kita. Ok, kelas. Sebelum kita memulakan kelas ini, elok apalah kiranya, kita akan singkap dengan lebih dalam Apakah objektif pembelajaran yang akan kita cuba capai pada hari ini? 1.2.1 iaitu menerangkan ciri dan kegunaan carta pai. Dan kriteria kejayaan yang akan kita cuba capai pada hari ini adalah murid dapat menyatakan tiga ciri dan kegunaan carta pai dengan betul. Okey, tanpa berlengahkan masa lagi, jom kita masuk kelas untuk kita menyingkap dengan lebih mendalam tentang apa itu yang dimaksudkan dengan carta pai. Okey, carta pai. Hmm. Banyak persoalan mengenai carta pai. Adakah carta pai itu sama seperti dengan jadual? Sama seperti dengan graf? Hmm. Jom kita tengok apakah yang dimaksudkan dengan carta pai Secara asasnya carta pai merupakan sejenis gambar rajah atau perwakilan grafik untuk memaparkan pembahagian atau pecahan data dan maklumat dalam bentuk bulatan yang dibahagikan kepada beberapa sektor Seperti contoh yang cikgu sertakan dalam gambaran sekarang terdapatnya sebuah carta pai yang berbentuk bulatan tentang kedatangan pelancong mengikut negara asal ke negeri Pahang pada tahun 2016. Seterusnya kita akan melihat tentang ciri-ciri carta baik. Secara asasnya, terdapat lebih kurang tujuh ciri carta baik. Ciri yang pertama tentang carta baik iaitu setiap sektor mewakili maklumat tertentu. Okay, sebagai contoh gambaran yang sebelum ini, kita dapat lihat bahawa tentang kedatangan pelancong ke negeri Pahang. So kita dapat lihat bahawa terdapat pelancong daripada India, daripada China, daripada Amerika Syarikat. Seterusnya, ciri yang kedua setiap sudut, tiap sektor berdasarkan kuantiti maklumat. Okey, secara asasnya kuantiti maklumat akan digabungkan menjadi 100%. Maka kuantiti maklumat itu akan dipecahkan mengikut peratusannya yang tersendiri. Ciri yang ketiga adalah nilai setiap sektor dinyatakan dalam peratus. Ingat ya murid-murid, mesti dinyatakan dalam peratus. Okay, ciri yang keempat, nilai keseluruhan bulatan ialah 360 darjah yang mewakili 100 peratus maklumat. Okey, sekiranya kita menyatakan bahawa terdapat 5,000 orang responden, maka 100% itu bermaksudnya 5,000 orang responden dan akan dibahagikan kepada sudut-sudut sektor tertentu yang akan dicampur dan dikira akan genap menjadi 360 darjah. Ciri yang berikutnya adalah mempunyai tajuk sesuatu catapan itu seharusnya mempunyai tajuk sebagai contoh ini. Catapan ini menggambarkan tentang penggunaan internet di Mutiara Rini pada tahun 2020. Ciri yang seterusnya adalah mempunyai petunjuk. Kebiasaannya petunjuk akan diwakilkan sama ada dalam bentuk lakaran ataupun warna sebagaimana dalam catapan yang diharapkan ini, kita melihatkan bahawa petunjuk itu telah dibahagikan kepada empat jenis atau empat kumpulan maklumat yang terdapat di dalam catapan tersebut. Dan ciri yang terakhir eh, adalah perlu menyatakan jumlah keseluruhan kuantiti maklumat dan kebiasaannya jumlah ini akan ditulis di bahagian bawah catapan tersebut. Hmm, diharap murid-murid semua ingat dan singkap kembali apakah objektif pengajaran kita pada hari ini sekurang-kurangnya murid dapat menyatakan tiga ciri-ciri carta pai. Seterusnya kita akan melihat mengenai kegunaan carta pai. Terdapat enam kegunaan carta pai secara asasnya. Kegunaan yang pertama adalah untuk mewakilkan data kepada informasi yang lebih mudah dan menarik. Sebagaimana dan contoh, kita membuat survey mengenai penggunaan internet di kawasan Mutiara ini yang melibatkan 5,000 orang responden. Jadi ini akan menyebabkan jumlah data yang terlalu banyak. Oleh itu, jumlah data yang terlalu banyak tadi dikumpul lebih menarik dan mudah untuk difahami. Ciri yang kedua pula adalah untuk menunjukkan perbandingan data dan maklumat dengan lebih jelas sebagaimana yang cikgu telah terangkan mengenai ciri-ciri carta tadi bahawa jumlah keseluruhan carta adalah 100%. Jika kita lihat kepada contoh carta pai di hadapan 70% dicampur dengan 30% akan mewakili sebanyak 100%. Ciri yang seterusnya adalah untuk menggambarkan taburan data dan maklumat. Di sini dapat dilihat bahawa terdapatnya taburan data mengenai agama. Sebagai contoh, Muslim mewakili 67%, Buddha mewakili 13%, Christianity mewakili 10%, Indigenous Religion 2%, dan lain-lain 8%. Ciri yang keempat pula adalah untuk membuat pembacaan yang lebih efektif kerana daripada carta pai yang menarik dan sangat mudah untuk difahami dan mendapat maklumat apa yang akan disampaikan oleh carta pai tersebut. Seterusnya adalah untuk memudahkan rumusan dibuat kerana setiap sudut sektor yang terdapat di dalam carta pai tersebut mempunyai isi tersirat dan tersurat daripada data dan maklumat yang ada kita dapat memudahkan kita untuk melakukan rumusan tentang dapatan daripada survey ataupun maklumat yang cuba disampaikan oleh carta pai tersebut dan ciri yang terakhir iaitu catapai sesuai untuk menunjukkan perwakilan data. Seterusnya, kita akan melihat tentang bagaimana cara untuk melukis catapai. Terdapat tujuh langkah-langkah untuk membina catapai. Langkah pertama adalah kita seharusnya menukar nilai mutlak dalam jadual kepada peratus adakah murid-murid masih ingat bagaimana ingin mencari peratus? Okay, cara untuk mencari peratus adalah seperti berikut. Seterusnya, kita lihat tentukan saiz sudut setiap sektor. Hmm, setelah kita pelajar macam mana nak mencari peratus, kita juga seharusnya tahu bagaimana untuk mencari saiz sudut sektor. Jika murid-murid nak mengetahui cara mengira saiz sudut sektor adalah seperti itu. Langkah yang ketiga pula, kita seharusnya menentukan jejari yang sesuai dan lukis sebuah bulatan dengan jangka lukis. Adakah murid-murid tahu apakah yang dimaksudkan dengan jangka lukis? Jangka lukis adalah seperti ini. Dan langkah yang keempat pula, lukis jejari dari pusat bulatan tegak. Okay, kita harus melukis jejari daripada pusat bulatan tegak. Ini merupakan bulatan tegak. Langkah yang kelima adalah Lukis setiap sektor daripada nilai terbesar kepada nilai yang terkecil ini akan menyebabkan carta file kita akan nampak lebih seragam dan mudah untuk dibaca. Ciri yang keenam pula, kita boleh mewarnakan atau melorikkan sektor dan tuliskan nilai peratus kepada setiap sektor. Dan langkah yang ketujuh untuk membina catapai adalah lengkapkan catapai dengan tajuk, petunjuk dan jumlah keseluruhan. Okey, diharap murid-murid dapat memahami cara untuk melukis carta pai. Seterusnya kita akan melihat bagaimana ingin melakukan tafsiran untuk carta pai. Untuk melakukan tafsiran carta pai, kita dapatnya Enam kata kunci sebagai panduan murid untuk melakukan tafsiran. Kata kunci yang pertama adalah murid seharusnya mengenal pasti tajuk. Kat mana nak cari tajuk? Tajuk terdapat di atas catapai. Terdapat enam kata kunci untuk melakukan tafsiran catapai. Kata kunci yang pertama adalah tajuk. Kata kunci yang kedua pula adalah kenal pasti sektor. Kata kunci yang ketiga adalah nyatakan nilai keseluruhan dan nilai setiap sektor. Kata kunci yang keempat adalah nyatakan nilai antara sektor. Kata kunci yang kelima adalah huraikan isi tersirat. Berdasarkan dapatan data, bagaimana untuk kita melakukan tafsiran mengenai isi tersirat? Kita dapat melihat dan membuat jangkaan daripada data dan maklumat yang diperolehi daripada carta tersebut. Dan kata kunci yang terakhir untuk melakukan tafsiran carta adalah rumusan cat keseluruhan terhadap carta dapat dilakukan dengan melihat pattern ataupun keadaan carta pai itu sendiri. Bukan eh terima kasih kepada semua pelajar-pelajar yang fokus semasa kelas dijalankan sebentar tadi. Diharap perkongsian ini menambahkan pengetahuan anda tentang carta pai iaitu bab 2 geografi tingkatan 3. Bagi mereka yang belum subscribe channel saya, sila subscribe channel saya kerana banyak lagi bahan-bahan dan perkongsian yang berkaitan dengan PDP Geografi akan saya sajikan untuk anda semua. Saya akhiri kelas kita dengan hashtag mudah, Let Lulus Geografi PT3. Sekian, terima kasih.